awak nak pergi makan dulu. Pergi makan apa ni pergi ni? Selamat boleh? Cainai je lah. Cainai dulu. Bukan. Cainai tak ada situ. Nasi lemak. Nasi lemak. Lepas tu dekat selera ibuku. Lepas tu pergi rumah kahwin. Lepas tu saya ada job dekat Academy Custom. Mina. I believe in the things you do. Warna merah. Okay guys, kita dah boleh pemakan. Sekarang ni nak hantar Umi, Dia, Dina dengan Abang Aspa ke rumah kuning kahwin. Lepas tu saya ada job kat tempat lain. Singgah dekat Seven Ijab. Beli minyak rambut. Rupanya pakai tadi tak pakai minyak rambut. Rambut nampak kering. Handsome lah, turun wedding tak pakai minyak rambut. Sikap je. Wedding je depan tu je. Jadi bila air sekejap sekali, rasa macam haus juga. Hopefully untuk hari ni. Hari ni dia tak ada outdoor. Majlis tak ada outdoor. That's me boleh balik cepat. Dah lama sebenarnya buat job wedding. Job wedding seorang-seorang ni kadang best, kadang tak best. Ikut environment kat. Kadang kalau pengantin best, kita pun best. Kalau pengantin macam moody ke itu kan, kita terpaksa change mood orang lah. Nak tak nak, paling mudah cakap jadi badut lah. Nak pergi diorang terkelak. Client is always right kan. Kita nak buat macam mana. Macam sama je, tak pakai banyak rambut pun dengan pakai banyak rambut. Sama je handsome dia. Saya ke belakang pelamin. Belakang pelamin ni ada belak nak cas mumpun. Mumpun tinggal dalam 8% dia. Sampai buat cas. Kau boleh dengar ke? Dah, background dia bising. Okay, hopefully boleh pakai lah. Yeah, nice. Okay. Nanti tengah makan lagi. Okay, kita tengah makan kat belakang tu. Syah dia dah siap ke belum? Tinggalkan aku kat sini. Start show balik. When he kissed me on your tongue, told me every lie. Said song, warm occasion. Last week, sweat no matter what I'll be stretching out the time. Oh, I know that boy's gonna rip me off. Saya rasa charger ni kosong. Daripada tadi 14% kot. Okay. Beritahu. Sekejap. Okay, beritahu nama korang. Lepas tu hari ni buat apa? Pakai baju pengantin ni buat apa? Lepas tu wish lah kat siapa ke, mak ayah ke, nak terima kasih ke. Okay, Faiz dulu. Lepas tu Farah kenakan nama.
Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Faiz dan ini isteri saya. Saya Farah. Okay, kami suami isteri mengucapkan okay, terima kasih kepada semua sanak saudara, mak dan ayah, ibu dan ayah yang menjaya ke majlis kami. Hari ini adalah hari yang bersejarah untuk kami berdua. Majlis bertandang di sebelah lelaki dan kami berasa hari ini sangat-sangat happy. Dan semoga ikatan perkahwinan yang kami bina ini diberkati Allah, diberikan sakinah, mawadah dan warahmah. Amin. Bye guys. Bye-bye. Ada gila. Bye. Okay. Guys. Hujan, hujan. Huh. Saya terbawa kunci. Kunci satu lagi. Huh, penat lagi tadi. Kunci. Salah kunci. Kunci Honda. Yes. Ini. Where the fuck my yes. You don't go. Anyway. Right. Let's go home, guys. Leave a nasty cut. Angin sebenarnya. Okay, sekarang on the way. Ambil Umi dengan duduk ni dekat mana tempat tu? Duyung. Then katanya nak pergi ocean. Luckily diorang tak ada outdoor dan memang senang kerja. Habis-habis dia terus balik lah. Lagi pun hujan ni. Guys, jumpa nanti. Kulijah, yap. So, kalau macam ni, dia nak settle kot. Ni hujung-hujung ni kahwin. Nanti boleh ambil terus. Hello. Hello, Assalamualaikum. Salam. Dah siap dah? Dah lah, dekat rumah homestay ni. Homestay? Homestay kat mana? Homestay tu belak, kira daripada Mount Pak Lang kan? Haa. Ujung sekali. Ujung sekali? Mak, daripada Sipang, Sipang apa nak masuk Mount Pak Lang. Haa. Abang terus je. Oh, okey. Lepas tu? Lepas tu dah ada kereta. Yang kata nak pergi ocean tu? Haa? Yang kata nak pergi ocean tu? Nak pergi ocean tu mana? Nak. Haa, okey, jom. Okay. Alright, come. Alright. Ambil dia orang, lepas tu nak pergi ocean, tak tahu dia orang nak tengok handphone ke apa ke, nak bawa dia orang pergi ocean. Ocean. Ocean tu bukannya tak ada apa, dah tak hidup dah ocean tu. Mak Bangla dengan Nepal semua lepak situ lah. Dia macam kalau kat Semban dia macam, sorry guys, korang gegar kan. Dia macam apa tadi? Ocean lah, okay. Dia macam kat Terminal 1 lah. Terminal 1 tempat. No, Terminal 1 pun tak macam, tak apa kredit. Terminal 1 lah, shopping complex Terminal 1. Bukan the terminal list, tapi the shopping complex. Penuh dengan Mama Indon Terminal 2 tu kan. Tak baik dong. Okay, jumpa kat Ocean nanti. Bye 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 bye.
Bye. Malas nak masuk dekat ocean. Ocean. Ha. Ocean tu je crowded sikit lah. Walaupun selalunya orang masuk dalam tu memang attention orang nak beli, nak beli phone ni pun lain tak ya. Nak nak? Walaupun dalam tu ya dah ada banyak kedai Muslim lah. Tapi tak tahu dia orang sini ke apa, tak tahu pasti. Mostly masih lagi Chinese lah punya kan. Masih macam dulu lah. Cuma tingkat yang lain-lain tu tak hidup. Sampai dah tu. Aca dia. Abang-abang dah beli handphone. Abang, ha? Cuma nak dapat. Dah ada handphone dah? Abang, cuma nak dapat handphone. Ha? Nak kotak je? Nak kotak? Abang! Abang, cuma nak. Senyum sikit. Gigi nama gigi. Gigi dia bengak.